Nama saya Diwagan Daniel, anak laki Noah, boleh dipanggil Diva. Saya berasal dari Kuala Lumpur. Posisi saya ialah tengah, umur saya ialah 31. Idola saya ialah David Silva. Dia seorang pemain yang muda, yang sangat pantas dan berfikiran baik. Saya akan menolong Malaysia untuk mencapai ke tahap yang lebih tinggi.